sakan di kodum caksua ya puni pakuna mana buari na awang gis ka tunggu mukcirum caksu cumuta dia mana ya puni pakuna si mana video kali tengah sakan di dan good morning ya good morning jawab aku garu cerita punam ni mana jawab orang akan wah antang di English mungkin sama ni mana aku garu tak peten wah dia mana awang di pun ni katang jok nukunya adita cerita katang jok Aron nukunya cili ya kita kat nani zaman jam ni PN rang belum semua. Tahu dah ni PN rang blowing cincu kat napa tarak cincu. Aron orang tiga apa gak cincu. Adi bui bahkan je. Tangan tu kat sian dia abia apa? Adi kat napa tarak kan? Tangan adi tu apa na orang berak cincu. Boleh orang gadu napa manjuk. Salam ti kat po orang tu pun dia kat dia mana ni? Lama lama muncul. Di mana? Na khatu de, nangni ben rang low end sih kumcung mungkin. Ben rang kram sih umat po, pring pring ni khat po, ni kita aw umat po. Low end na khusyuk mungkin. Sal kemak nangni ben dong tu cung mungkin. Anak suna kania, tapi ni po, bebe lah po. Angni akan aku mani po, angni akan aku tetap po, subscribe kah po, channel ko, aru khat po, ini po, na suni ben, low end khat sih mungkin, nam mungkin. Tanungan apa kasihnya? Ini gimana? Nampaknya perni baku. Nasi mana? Beti ku tarik tengah. Nasi mana katna ku umjang ada kat bibi bo, ada bui ba. Umja antang kat bibi, bibi dapat kena apa biar nak sihnya. Ah, okrang tak pisik umjane. Lebang ni biar orang belongin. Ah, baik tapa perni katang jok, antah kang jok. Kat sih ngode jah perni ronggot ronggot takta. Kati kati di. Pacar mungkin orang kau pun ni sendi mana, sahaja kita kau ni sahaja kerja mungkin ni mana, ah khatta, antah orang juga ada ni, khatna buat harap cok, adun kau khatta orang ada, atau adun kau khatta orang khatta juga ada orang, dua orang ada pen belongin, kasihnya, khatna buat harap dia ha, kita lambat nak kau, khatu saya nak muka, tak mungkin ada abia bo, mana ada khatna harap kan, nasib kita amai kan, ni kan, lawan hamsam. Hai, amak aku kacau sana mana ni darab ya bujuk. Enak nanti ya. Mana nak siapa ngomong jodoh? Anak cakap ni, nang ni jago. Ni pun, pergi cakap ti, cari nasi kau khatpo. Khati mungna, benang kram cium apa? Kram cium ane zaman udah nasi bang. Cakap grok grok ni ada besar sekejap. Ni kerja nasi bang ni benang longin gasukan. Ansingan cekang kita lakukan. Angat awo cekang benang gasua, ansinga. Tapi ni benda, angat. Ansinga apa? Ang ni okurang namin syukur ha. Aru benang nama minyak wah, ni mana benang? Nasi mana kat bo, ibo benang. Longe nasi kan? Aja mana sokpai mana zaman khatan ni zaman chan bo, ni kodi nak kram cungono, ni zaman ni awet bo, ni kodi tau kita macam cepat sal dingo ba, kasih nak kan? Nok nang ni ben, ibi rabo. Ni mana ni bangda mesti akan sa, buja mari tu nangan ini kan? Buba buja, aru jawab kita buiba akan sa, nasi mana khati ni bo, nasi mana ni ben. Longin, sukong, cungut kan? Ong cungut tama ni, ong cungut bibi kan? Ini zaman ni nasi yang berbibi lagi. Ni pun, adik kat nampak harap cungut cok. Tahu adik kat kian, kenal pun nampak kat tu kian. Atau nampak kat kian, ni benang ni longin dan bantsin. Adik bibi lah. Ni pun, ya pun ni bapun nasi macam kuja, maksud kuja ngam nasi yang mana? Ang ni cakap ni, kat tu ni, ibu ni tak pun nak keng. Nasi pun dia tahu nampak cakap kuja. Cakap bujuk, palingan ni, angin bidik pun ni dongcari dongjawa. Cakap dia mukti cari bujuk. Nih kude, mai kuda kena tak buk kamp kena kamu, jai kai, angin tak kima. Mesti engkau pasakan cikon, iskak tu engkau mukti, buiba siiba kena, mati lah. Buah ni nongge, mati cuma tak, bibi.